sebagainya, jangan takut, tapi Allah bersama kita. Balik membekalkan dengan iman dan takwa. Saya nak juga tuan-tuan bila keluar daripada dewan ni nanti, tuan-tuan, tuan-tuan bawa walaupun dapat sedikit, mudah-mudahan tuan-tuan amalkan. Sempena Karnival Pertanian dan Keusahawanan, sempena sambutan 110 tahun Jabatan Pertanian Negeri Melaka. Dan hari ini pun saya amat bertuah ada seorang lagi mantan pengarah Pertanian Negeri Melaka, iaitu Cik Adam Ali. Sebenarnya kami ada jemput lagi lah pengarah-pengarah yang masih berkhidmat dan juga bersara, tapi mungkin ada urusan yang dapat hadir hari ini. Yang dapat hadir samalah pada hari ini . Tuan-tuan, ketua-ketua jabatan daripada persekutuan dan juga negeri, tak lupa juga daripada pengarah-pengarah bahagian dan juga pengarah-pengarah negeri yang sempat hadir pada hari ini. Rakan-rakan media, datuk-datuk, tuan-tuan dan perempuan serta usahawan yang dapat hadir pada hari ini, saya ucapkan berbanyak terima kasihlah kepada semua. Saya juga memohon maaflah kalau ada sebarang kekurangan di pihak kami. Kerana kami yang mampu merancang, Allah juga yang mempunyai perancangan, dan sesungguhnya perancangan Allah itu lebih baik daripada perancangan kami. Jadi kalau ada kelemahan, saya mohon ampun dan maaf, dan saya ucapkan sekali lagi terima kasih kepada semua, dan saya sudahi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang khusus dalam pengacara majlis, yang saya hormati, yang berhormat Datuk Wira Majlis Husin, Esko Pendidikan Negeri, yang berhormat Datuk Wira Lakit Kamici, Esko Penerangan Negeri. Saya ingat Jabatan Pertanian Negeri betul-betul bertuah, hampir lebih separuh Esko Pertanian Negeri hadir. Agriculture is the source of wealth. Kekayaan dunia ini sebenarnya berada di dalam tangan pertanian. Dan kalau kita sebut orang kaya dunia, semuanya meletakkan pertanian sebagai asas kepada kekayaan mereka. Jadi yang milik-milik kapal terbang besar di dalam dunia, di Canada, Amerika, Jepun, Korea dan sebagainya, adalah mereka yang mempunyai ladang-ladang yang besar, yang menjadikan pertanian ini sebagai kegiatan yang menyumbang kepada kesinambungan kehidupan yang sempurna. Jadi hari ini kita kena kerja kuat sikit. After 110 years celebrating our anniversary, we must be in the mode of changing our mindset. Have changed our mindset. Perubahan
minda yang mengatakan petani miskin, miskin petani. Jadi tuan-tuan dan puan-puan sekalian, peranan ini bukan hanya boleh dimainkan oleh kerajaan semata-mata, Jabatan Pertanian, bahkan mesti dimainkan oleh seluruh struktur dan sistem masyarakat, terutamanya masyarakat yang ada kaitan dengan pertanian, dengan memberi tanda-tanda bahawa kita akan memerangi habis-habisan orang yang mengambil kesempatan di dalam rantaian pengeluaran, perkhidmatan dan produk pertanian. Kita mendoakan juga pimpinan kita ini dirahmati Allah, perpisahan kita dilindunginya, dan kita semua tergolong dalam golongan yang terpuji. Dengan lapan, Bismillahirrahmanirrahim, saya merasmikan Karnival Pertanian Keusahawanan peringkat Jabatan Pertanian Negeri Melaka, dan selamat hari ulang tahun yang ke-110. Allahuakbar. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
terangkan lebih detail lah apa-apa berkaitan dengan pest control, nanti tuan-tuan boleh tanya dengan Cik Suzian. Last kali kita ada satu kaedah baru, iaitu kaedah-kaedah racun rosak-rosak penghilangan 2011 yang telah digazetkan 2011. Mungkin ada tuan-tuan yang terlibat, mungkin ada yang menghilang. Yang mana yang PCO tu, kalau PA tukar, mesti menolongkan kepada kita. Jadi sekali banyak kes berlaku, ada PA dia lari ke syarikat lain, dia tak boleh kerja untuk syarikat kerana nama syarikat asal ada tertera pada kad dia ataupun pada lesen dia. Dia kena tukar. Kalau PCO, syarikat PCO, dia mesti memaklumkan kepada kita. Di depan direct dengan menteri, saya cakap terserang, ya Tuan Sri Dawa Pama, dia orang ni tanam cili dia keluar hari ni, pekerja tak ada, bukan boleh tunggu kerja cili, pekerja aku tak datang, 3 hari lagi akan datang. Saya cakap dengan menteri tu, ini bukan komputer hari ni orang tak beli kan, simpan dalam store dulu lah, 3 minggu lagi boleh pakai. Saya dah cakap dah perihal puan-puan ni, bukan saja kepada menteri, hatta kepada kawan baik pada menteri. Dia lebih banyak. Dan kalau musim kemarau, tanah yang dia tanam secara organik ni, pokok dia still hidup. Saya ada tanam pokok apa nama jambu dekat pulau tu. Memang fully organik kat situ. Boleh buat SSJ. 1 kilo buah, 1 kilo gula merah. Gula merah you tahu kan yang macam mana kan? Yang sama tu itu perap 1 minggu. Itu pun 1 minggu juga, then you tapis. Itu pun dia ada boleh guna untuk pokok.